Melayu di dunia ini selagi berpegang teguh kepada ajaran agama Islam. Itu merupakan sumpah setia Hang Tuah sebelum dia meninggal dunia. Hikayat Hang Tuah merupakan satu lagi cerita yang menjadi legenda hingga saat ini. Hang Tuah merupakan pahlawan legenda berbangsa Melayu yang lahir di Sungai Duyung, Melaka. Dia lahir kira-kira 1444 tahun. Bapa Hang Tuah bernama Hang Mahmud, manakala ibunya pula bernama Dang Meduwati. Bapa Hang Tuah merupakan seorang hulu balang yang handal terkenal di istana pada masa itu. Manakala ibu Hang Tuah merupakan keturunan Dayang di sana Melaka. Kisah Hang Tuah merupakan satu kisah yang menjadi legenda dan kisah yang sangat dicintai oleh pencinta sejarah. Walaupun legenda Hang Tuah ini ada kontroversi, di mana ada setengah orang menganggap kisah legenda Hang Tuah ini cumalah mitos. Tapi kebanyakan orang percaya bahwa legenda ini benar-benar terjadi dalam sejarah tanah Melayu. Hang Tuah merupakan seorang laksmana dan pahlawan yang sangat taat setia kepada rajanya. Dan dia juga merupakan petarung silat yang sangat handal, terulung, dan tidak terkalahkan. Hang Tuah ini mempunyai 4 orang sahabat: Hang Jebat, Hang Kasturi, Hang Lekir, dan Hang Liku. Mereka berempat ini pernah berguru di Gunung Ledang. Mereka berguru dengan seorang pahlawan yang dikenali sebagai Adiputra. Dan setelah mereka selesai berguru, mereka akhirnya kembali ke Melaka. Setelah mereka kembali ke Melaka, ada satu peristiwa yang telah mengubah seluruh kehidupan mereka, yang mengubah masa depan mereka. Di mana mereka berempat ini berjaya menyelamatkan seorang Datuk Bendahara. Kalau sekarang jawatan Datuk Bendahara itu samalah dengan Perdana Menteri. Pada masa itu, bendahara itu telah diserang oleh seorang lelaki yang mengamuk. Mereka berempat ini dengan rasa tidak takut berjaya menyelamatkan Datuk Bendahara itu. Lalu, setelah mereka berempat menyelamatkan Datuk Bendahara ini, mereka akhirnya ditawarkan jawatan di dalam istana. Mereka berempat ini menjadi orang kesayangan bagi Datuk Bendahara. Dan Hang Tuah ini telah diberi jawatan sebagai laksmana atau pahlawan di Istana Melaka, dan dia yang bertanggung jawab untuk menjaga Sultan Melaka pada masa itu. Nah, ada satu cerita yang sangat menarik yang menunjukkan, yang membuktikan kehebatan Hang Tuah. Pada masa itu, Hang Tuah telah diutus untuk mengiringi Sultan Melaka ke Majapahit di Tanah Jawa. Semasa Hang Tuah mengiringi Sultan Melaka di Tanah Besar Jawa, dia telah bertarung dengan seorang handalan yang berasal dari Jawa, yaitu Taming Sari. Dia adalah legenda bagi orang Jawa karena Taming Sari merupakan orang yang terulung, terkuat di sana. Dan dia juga seorang yang sangat kebal dan tiada tandingannya di tanah Jawa. Tapi yang menariknya, Hang Tuah berjaya mengalahkan Taming Sari ini dengan ketangkasannya. Ketika mereka bertarung, Hang Tuah berjaya mengalahkan Taming Sari dengan menggunakan akalnya. Hang Tuah sebenarnya mengetahui rahasia kekebalan Taming Sari, yaitu Taming Sari hanya boleh dikalahkan melalui kerisnya sendiri. Hang Tuah berjaya merampas keris Taming Sari, dan ketika mereka bertarung, Hang Tuah menggunakan keris Taming Sari itu untuk membunuh Taming Sari. Akhirnya, keris Taming Sari itu dihadiahkan oleh Raja Majapahit kepada Hang Tuah, dan Hang Tuah lah yang mewarisi keris Taming Sari dan menyebabkan Hang Tuah semakin kebal dan tiada tandingannya. Setelah kejadian di Tanah Jawa, nama Hang Tuah semakin naik dan banyak pembesar makin cemburu dengan Hang Tuah. Setelah dia kembali diutus di Tanah Jawa, sekali lagi Hang Tuah diutus ke Pahang. Sultan Melaka pada masa itu meminta Hang Tuah untuk mendapatkan Tun Teja untuk dijadikan pemaisuri di Istana Melaka. Nah, ketika Hang Tuah itu menuju ke Pahang, ada satu cerita tentang kekasih Hang Tuah, yaitu Melur. Melur ini tinggal di Gunung Ledang, dan dia telah mencari Hang Tuah. Mungkin karena rindu, dia telah turun dari Gunung Ledang dan menuju ke Melaka. Tiba-tiba dalam perjalanan Melur ini mencari Hang Tuah, dia telah ditangkap oleh Tun Ali. Atas hasutan si Feng Fitnah ini yang dikenai sebagai Patikarma Wijaya. Si Patikarma Wijaya ini salah seorang pembesar yang sangat cemburu dengan Hang Tuah. Dia cemburu dengan kemasyhuran dan kedudukan Hang Tuah yang sangat disayangi oleh Sultan Melaka. Si Feng Fitnah ini dikenali sebagai orang yang petah berkata-kata. Dia seperti peguam, pandai berkata-kata, pandai buat cerita, pandai omong kosong, pandai putar balik fakta. Setelah si Melur ini ditangkap, si Melur telah dijadikan gundik di istana Sultan Melaka. Itu juga atas hasutan, atas pemikiran si Pati Wijaya itu.
Tujuan dia adalah untuk membuat Hang Tuah memberontak kepada Raja Melaka. Setelah Hang Tuah kembali ke Melaka, dia telah difitnah berzina dengan dayang-dayang di istana, terutama sekali berzina dengan si Melur. Dan pada masa itu dikatakan juga Raja Melaka melihat di depan matanya Hang Tuah bertemu dengan Melur pada masa itu. Itu semua atas rancangan jahat si Patih Karmabijaya. Dan setelah kejadian itu, para pembesar termasuk si Patih Karmabijaya, mereka telah bertemu dengan Raja Melaka. Mereka ingin Hang Tuah dihukum karena Hang Tuah telah melakukan kesalahan yang sangat besar, yaitu merampas gundik Raja Melaka. Dia telah dihukum oleh Sultan Melaka tanpa pembicaraan begitu saja. Bendahara telah ditugaskan untuk menghukum Hang Tuah. Tapi oleh kerana sayang, bendahara ini telah menyembunyikan Hang Tuah. Dia tidak membunuh, dia tidak menghukum Hang Tuah, tapi dia telah sembunyikan Hang Tuah di hulu Melaka. Di sanalah Hang Tuah berguru dengan Sheikh Mansur Shah. Setelah Hang Tuah dihukum, Raja Melaka mulai merasa kesunyian dan rasa bersalah. Dia sangat merindui Hang Tuah. Lalu Hang Jebatlah sahabat Hang Tuah yang sentiasa menghibur Raja Melaka pada masa itu. Akhirnya Hang Jebat dilantik menggantikan Hang Tuah. Dia telah menjadi Laksmana di Istana Melaka pada masa itu. Walaupun pada masa itu para pembesar tidak bersetuju dengan pelantikan Hang Jebat karena mereka merasa Hang Jebat itu sama juga seperti Hang Tuah. Mereka merasa tergugat dengan jawatan mereka. Bukan itu saja, mereka membantah Raja Melaka menganugerahkan keris Tamingsari kepada Hang Jebat. Pendek kata, banyak pembesar tidak bersetuju dengan keputusan Raja Melaka untuk melantik Hang Jebat sebagai Laksmana pada masa itu. Si Jebat ini sebenarnya sudah lama menyimpan rasa marah, rasa dendam dia terhadap pembesar-pembesar yang telah menfitnah yang menyebabkan Hang Tuah dihukum sampai mati. Dan dialah orang yang sangat berkuasa di istana pada masa itu. Akhirnya Raja Melaka tidak tahan dengan sikap Hang Jebat. Oleh kerana tidak ada siapapun dapat mengalahkan Hang Jebat pada masa itu, karena Hang Jebat sangat berkuasa, Raja Melaka memutuskan untuk meninggalkan istana dan dia telah tinggal di rumah bendahara yang telah menyembunyikan Hang Tuah. Ketika Raja Melaka tinggal di rumah bendahara, mereka telah membuat satu rencana untuk mengalahkan, menumpaskan Hang Jebat. Raja Melaka telah bertitah untuk menewaskan Hang Jebat. Dia telah mengutus Patih Karmabijaya, termasuk para pembesar dan juga beribu-ribu rakyat untuk mengalahkan Hang Jebat. Tapi sayangnya, mereka semua dikalahkan oleh Hang Jebat. Raja Melaka juga pernah mengutus sahabat karib Hang Tuah, yaitu Hang Likir, Hang Kasturi, dan Hang Liku. Mereka diutus untuk menghapuskan Hang Jebat. Tapi ketika mereka tiba di sana, Hang Jebat menolak untuk melawan sahabat ini. Karena dia mengatakan bahwa bukan mereka yang mau dihapuskan oleh Hang Jebat. Hang Jebat hanya mau membunuh orang yang menfitnah Hang Tuah. Oleh karena tidak ada siapapun dapat mengalahkan Hang Jebat, akhirnya bendahara yang menyembunyikan Hang Tuah itu membuka mulutnya. Dia katakan kepada Raja Melaka pada masa itu bahwa sebenarnya dia telah sembunyikan Hang Tuah. Dia tidak menghukum Hang Tuah, tapi dia telah sembunyikan Hang Tuah di hulu Melaka. Lalu setelah mendengar kabar baik itu, Raja Melaka sangat gembira. Dengan serta-merta Raja Melaka mentitahkan Tun Pekema dan Hang Kasturi untuk menjemput Hang Tuah di hulu Melaka. Setelah Hang Tuah bertemu dengan Raja Melaka meminta Hang Tuah untuk menghapuskan Hang Jebat. Hang Tuah telah bertemu dengan Hang Jebat. Dengan rasa terkejutnya Hang Jebat, orang yang mahu dibelanya akhirnya mahu membunuhnya. Dan mereka telah bertempur selama 3 hari. Dan ada yang menceritakan berhari-hari. Setelah berhari-hari mereka bertempur, Hang Jebat akhirnya ditewaskan oleh Hang Tuah. Karena Hang Tuah dengan kebijaksanaan dia berjaya merampas kembali keris Tamingsarinya dan membunuh Hang Jebat. Sebelum Hang Jebat meninggal dunia, dia telah berpesan kepada Hang Tuah untuk menjaga anaknya yang akan dilahirkan oleh Deng. Manakala mayat Hang Jebat pula telah digantung di tengah-tengah kota untuk menunjukkan kepada rakyat bahwa siapapun yang memberontak pasti akan dihukum seperti ini. Jadi saya tinggalkan Anda semua dengan satu persoalan, yaitu apa yang kita boleh pelajari dari cerita Hang Tuah dan Hang Jebat ini. Bye semuanya.